Okey, hari ni kita sambung balik untuk strip segala-gala cat yang ada kat body ni. Ini memang proses yang agak lama untuk dibuat sebab memang macam itulah kaedahnya. Ini antara proses yang memakan masa dan memakan tenaga lah. Itu yang saya cakap tu, bermulalah kita punya pekerjaan buruh kita bila kita nak buat benda ni. Okey, memang jadi buruh kasar lah kalau buat benda ni, tapi tak boleh nak buat apa, memang kena buat. Kalau tak cantik lah. Okey, so kita mulakan dengan bismillah.
Okey, macam inilah keadaan dalam makgat dia. Karat-karat dan habuk banyak. Tapi kita dah gosok pakai berus sikit-sikit lebih kurang, pakai wire brush. So, masanya untuk letak primer. Saya letak primer dulu sebab saya takut karat lagi. Nanti kalau lah kita jumpa tempat nak repair karat, ada orang yang ada tempat yang sanggup nak buat, dan kita akan proceed untuk repair. Kalau tak, kita maintain je lah macam ni. Sebab susah lah saya nak cari tempat yang nak buat motor ni. Kalau kereta ni banyak lepas tu dia orang tak nak layan. Yang menyampah tu kan, job-job murah ni dia orang tak nak layan. Macam lah mahal, nanti kita maki lah dia kan. Tapi itulah. Dia tak nak buat, nak cakap apa kan. Kedai dia kan, kedai kita. Tapi tak apa. Sementara ni, mana yang karat ni, baik saya selamatkan dulu sebelum dia jadi hal. Sebelum dia jadi karat balik. Tengok, kita buat pakai apa yang ada je. Tadi kita dah beli hardware dah, beli wire brush. Lepas tu kita lupa nak beli berus cat. Ni makan dia, pakai berus lukis. Pakai berus lukis pun boleh. Cuma makan hari lah nak penuhkan cat ni. Tapi tak apa. Jangan takut, sign. Boleh, cuma lambat lah. Okay, kita akan masuk grey primer dekat body. Sebab kalau kita biarkan nanti dia karat balik. Sebab kawasan rumah saya ni kawasan laut. Angin dia campur dengan air masin. So cepat betul dia karat. Jadi untuk mengelakkan dia karat lagi, kita grey primer je. Tapi kalau ada repair ke apa nanti, kita repair juga. Okey, ni condition body selepas kita stripkan semua cat-cat dia segala-galanya sampai ke bare metal. Lepas tu saya masuk grey epoxy. Walaupun masih ada lagi lubang-lubang apa semua ni. Nampak lubang yang tak senonoh, ada karat sikit apa semua. Tapi kita still epoxy dulu. Dan nanti kita sambung lagi bila kita dah start nak cat nanti. Kenapa kita tak boleh cat lagi? Sebab air gun on the way daripada China. Bila nak sampainya tak apa, nanti dah sampai kita mula cat. Alright.